macam mana saya tukar rumput green dengan cara yang paling murah. Saya bekerja sebagai seorang golf course superintendent di sebuah kelab golf. Terdapat 6 green yang mempunyai terlalu banyak spesies rumput di atas ini. Adalah menjadi tugas saya untuk menukarkan rumput di atas green-green tersebut. Ini adalah kisahnya. Pertama sekali, saya memastikan bahawa benih-benih daripada spesies-spesies rumput yang lama akan kekal mati dan tidak lagi boleh hidup selepas saya menggantikan rumput di atas green tersebut. Untuk itu, pertama sekali saya menggunakan racun jenis sistemik yang akan masuk hingga ke akar rumpai. Racun yang saya masukkan ialah daripada bahan aktif glifosat. Saya menyembur glifosat tersebut sebanyak 2 pusingan menggunakan kadar yang disyorkan di label. Selepas itu, saya akan membongkar 6 inci permukaan rumput lama dan membuangnya di luar green dan menggantikan dengan pasir yang baru. Untuk pengetahuan tuan-tuan, saya tidak menggunakan topsoil. Malah saya mengesyorkan tuan-tuan tidak juga menggunakan topsoil kerana topsoil biasanya mempunyai benih rumpai dan kedua adalah amat sukar untuk mendapatkan topsoil yang konsisten di seluruh permukaan. Kelemahan pasir ialah ia tidak mampu untuk memegang nutrien dan juga air untuk jangka masa yang lama. Untuk mengatasi masalah itu, saya mencampurkan bahan organik dan lain-lain bahan seperti zeolite sebanyak 5% daripada isi padu 2 inci pertama di permukaan untuk menampung kelemahan pasir tersebut. Saya tidak menggunakan apa-apa jenis roller. Saya hanya menggunakan air untuk memastikan tanah yang telah saya tanam jadi padat. Penanaman dilakukan menggunakan stolon yang diambil dari satu sahaja green untuk memastikan semua benih datang daripada ibu yang sama. Sebulan selepas itu, tak ada apa yang dilakukan kecuali membaja dan menyiram. Saya mula memotong hanya bila saya dapati akar rumput telah stabil di dalam tanah. Baiklah, itu sahaja gambar yang saya ada untuk kerja-kerja yang telah dilakukan hampir 20 tahun yang lalu. Selepas menanam, kita membaja dan menyiram untuk memastikan stolon yang kita tanam tumbuh dengan subur. Bila saya dapati bahawa rumput telah stabil di dalam tanah dan tumbuh dengan subur, saya mula memotong pada ketinggian lebih kurang 8 mm. Kemudian saya turunkan kepada 6 mm, 5, 4.5, 4 dan seterusnya saya akan samakan dengan ketinggian rumput di green-green yang lain untuk mendapatkan kelajuan konsisten yang saya mahukan daripada awal lagi. Baiklah, itu sahaja untuk kali ini. Jangan lupa untuk like dan share video ini dan seterusnya subscribe kepada channel ini. Kita jumpa di lain kali. Terima kasih.